Assalamualaikum dan selamat datang ke segmen podcast Hijana Buku dan saya Kuldania. Hari ini saya menjemput dua tetamu yang sangat istimewa akan menceritakan kenapa buku ini menjadi pilihan masyarakat untuk meneruskan kehidupan. Terutama kepada yang ingin meningkatkan tahap pembelajaran anda. Jadi silakan perkenalkan diri korang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali saya ingin mengucapkan terima kasih kepada ahli jemputan kerana sudi menjemput saya untuk hadir ke sidang podcast Ujana Buku. Uh, saya Amir Syedani bin Amerido dan saya berasal daripada Lenggong Perak. Assalamualaikum Pertama sekali saya nak perkenalkan diri saya dulu. Uh, saya nama saya Muhammad Muslim bin Zabudin. Saya asal saya uh, daripada Selangor. Nah, spesifik saya spesifiknya Rawang lah. Dan hari ini saya akan jadi panel kedua untuk kita punya sedang pada hari ini. Nak bahas dah topik kita pada ini. Okey, macam mana perjalanan korang ke sini? Tak tahu juga. Terus, ter uh, Alhamdulillah perjalanan saya daripada Lenggong ke sini berjalan dengan lancar lah. Selamat sampai walaupun agak sedikit jam lah pada waktu pagi ni kan. Ha, tapi Alhamdulillah sampai juga ke destinasi lah. So, mana yang terpindah uh, tu? untuk saya tak banyak sekarang lah cerita tentang perjalanan ni kan. Kalau sekadar naik train, dia destinasi dari Sungai Pudu ke sini. Atau juga nak cerita, Dua-dua train sampai, lepas tu pergi grab ke sini. Atau boleh wow. naik, naik kereta kawan ke sini. Uh, okay, Okey, agak menarik juga perjalanan korang datang sini. Okey, kat sini saya ada nampak satu buku, sebuah buku yang sangat menarik di mana buku yang menjadi teladan untuk orang ramai iaitu buku Mencari Identiti Bertandang ke Bumi Fir'aun. Okey, boleh tak korang ceritakan tentang latar belakang seorang penulis hmm. ni? Okey, uh, insyaAllah saya akan cerita sebab lah tentang latar belakang ni. Okey, kalau kita bercakap tentang tokoh-tokoh besar dalam dunia akademik dan dakwah di Malaysia, Salah satu nama yang sentiasa disebut dengan penuh hormat ialah Profesor Emeritus Datuk Dr. Mahmud Zuhdi bin Haji Abdul Majid. Okay, beliau ni lahir pada 12 Jun 1945 dan uh, dia kembali ke Rahmatullah pada 17 Jun 2023 lah. Dia merupakan seorang ilmuwan yang sangat disegani dan uh, terutamanya dalam uh, bidang fiqh dan undang-undang Islam. Okay, beliau ni bukan sahaja seorang cendekiawan tapi juga pendakwah uh, tapi juga pendakwah yang mempunyai pengaruh besar lah. Pengaruh besar dalam perkembangan pemikiran Islam di negara ini. Gelaran-gelaran seperti Profesor, Doktor, Datuk uh, itu bukan sekadar penghormatan tetapi cerminan kepada jasa dan kembangan beliau uh, sepanjang hayat. Okay, dari segi uh, kelihatan akademik beliau pula, beliau memiliki ijazah Sajana Muda Syariah dari Universiti Malaya dan kemudian melanjutkan pengajian di luar negara dari Universiti Ain Syam, Mesir. Gabungan pendidikan dalam dan luar ini uh, inilah yang menjadikan pandangan dan kefahaman beliau begitu kuat, mendalam dan dihormati. Sebagai tokoh akademik dan pendakwah, beliau mempunyai beliau memberi banyak sumbangan dalam uh, segi wacana syariah di Malaysia ilmu penulisan dan nasihat beliau terus menjadi rujukan kepada masyarakat ya, para ilmuwan dan generasi muda legasi beliau kekal hidup dalam setiap pemikiran dan ilmu yang beliau tinggalkan oh seperti ijazah yang saya dapat tadi kan beliau pun ada ijazah di luar negara betul ya betul uh, di Universiti Al-Azhar, Mesir, Sajana Fasafah dari Universiti Kent dan doktor falsafah dari Universiti Malaya. Wah, kira banyak jugalah dia beliau ni menuntut ilmu. Okey, apa kejayaan beliau sebenarnya? Jadi beliau nak cakap dalam bab kejayaan dia, bila kita dengar kejayaan kita tak tahu jawatan beliau tu apa jawatan dia. Kalau tanya ke, kejayaan seorang yang belajar medik, tak tahu dia jawatan apa sebagai nurse ke, doktor ke, senjen ke jawatan kan. Sekarang untuk beliau daripada apa saya tahu, jawatan dia adalah dia merupakan pengurusi dakwah negara Uh, sejak 2016 yang juga merupakan sejauh mana uh, kita punya panel satu dah Amir kami tadi dia mention yang dia merupakan pengurus Amerikus ha, uh, dari daripada Akademi Pengajar Islam Universiti Malaya. So itulah dua kejayaan yang dapat saya nak mention nak sebutkan dalamnya. Oh, okay, faham. Jadi sumbangan beliau sangat bermakna dan beri impak bagi negara lah. Okay, baik. Uh, saya macam nak tahu juga sebenarnya beliau tulis buku ni And keluarkan buku ni sebab apa? And then boleh tak cerita sinopsis keseluruhan okey Okay, uh, sinopsis keseluruhan dari uh, buku ini yang cukup menarik. Uh, sebuah catatan perjalanan hidup penulis uh, yang penuh warna, penuh cabaran, penuh pengajaran. Buku ni, buku ni kan dia membawa kita menyusuri kisah beliau merantau ke luar negara, iaitu merantau ke Mesir demi mengejar cita-cita, menuntut ilmu dan membina kedewasaan jauh dari tanah air uh, first kali buku ni, bahagian pertama daripada buku ni uh, dia fokus kepada pengalaman beliau sebagai pelajar di Universiti Al-Azhar okay, bayangkan suasana tahun 1970-an uh, di sebuah institusi Islam yang sangat dihormati di seluruh dunia penulis berkongsi macam-macam cabaran yang dirempuh dari proses menyesuaikan diri hinggalah cara belajar dalam suasana akademik yang begitu tersusun dan penuh tradisi masuk pula untuk bahagian yang kedua bahagian kedua ni kita dibawa pula kepada kehidupan seharian di Mesir di sinilah kisah jadinya lebih lebih hidup kita dapat rasakan suasana kota Kaherah pada zaman itu Hiruk-hiruknya, ragam penduduk-penduduknya dan pengalaman unik penulis sebagai perantau yang cuba cuba memahami budaya setempat dan bahagian terakhir, bahagian ketiga pula mengetengahkan sesuatu yang sangat yang sangat relatable lah, iaitu berkaitan dengan kehidupan iaitu tentang pentingnya menguasai bahasa Arab dan memahami cara hidup masyarakat tempatan bukan bukan setakat nak sembang tapi untuk elakkan diri daripada mudah ditipu contohnya masa membeli belah di pasar memang ria dan uh, memang praktikal lah so oh, okay. Tapi, tambahan pula daripada daripada cerita kisah dia kisah yang diceritakan dalam buku ni dia bagi kita bagi pembaca untuk rasa macam mana rasa dia untuk jadi seorang pengembara dan penuntut ilmu di tempat yang asing dan juga hadapi cabaran di, di bumi Fir'aun ataupun di, sebagai Mesir lah dalam dia, dia masukkan ada kongki-kongki dia yang lain dia bagi cara bentuk ayat dia dia bagi membaca dapat rasa dapat tahu apa perasaan dia sebenarnya Okey, huh? Okay, buku ni dia macam menawarkan perceritaan yang seolah-olah membawa pembaca pengembara dan apa merasai sendiri pengalaman mengikut ilmu serta cabaran hidup sebagai perantau di bumi macam mana pula dengan isu utama dalam buku ini? Okay, kalau uh, kita melihat kepada inti utama karya ini sebenarnya ada satu isu besar yang menjadi nadi cerita iaitu perjuangan uh, seorang penulis untuk mencari dan membentuk identiti dirinya okay, Perjalanan beliau ke Mesir ini uh, bukan sekadar sebuah pengembaraan akademik tapi dia satu proses iaitu keluar dari zon yang selesa dari suasana nilam puri yang sudah terbiasa uh, beliau tiba-tiba dihadapkan dengan dunia yang jauh lebih luas lebih mencabar dan penuh ke, penuh kejutan lah. So So di bumi per perantauan itulah uh, beliau benar-benar diuji untuk menjadi dewasa untuk berdiri di atas kaki sendiri yes. untuk membina kekuatan mental dan spiritual. Uh, dalam suasana yang baru ni itulah datangnya cabaran yang memaksa beliau mengukuhkan kemandirian ya? memupuk ketagihan dan uh, membentuk identiti sebagai seorang uh, pelajar yang beridentitilah okay, jadi dalam keseluruhan naratif ni kita dapat melihat bagaimana bagaimana pengalaman merantau itu bukan sekadar tentang mendapatkan ilmu tapi tentang menemu, menemukan diri, siapa diri kita, apa pendirian kita dan bagaimana kita mahu membaca dunia dari sudut pandang seorang Muslim yang matang dan berwawasan. Okey, Ada tak dalam buku ni yang boleh dikaitkan isu konflik geopolitik? isu geopolitik. geopolitik. Hmm. Memang ada tu dalam buku ni. Dalam buku ni dia ada yang kata isu geopolitik. Eh. Kita kalau kita tengok penulis ni jadi ada satu cerita atau satu bab yang khas tentang pengalaman dia menjadi pelarian daripada peperangan. So sekarang ni dia ada bahaskan tentang apa pun menceritakan tentang dia punya pengalaman mencuba belajar. Tapi juga dia lari dia dia menghadapi firasat politik dia dan juga dia punya zone politik. Jadi satu isu yang dapat dibaksikan daripada dia isu yang dapat menonjol lah dunia ni. Eh. Nampak dalam dunia adalah macam mana warga asing dia masuk dalam bila malu belajar ke tempat lain yang dia tak biasa tu. Dia tak kenal pun dan juga dia terlibat dalam krisis yang terlibat dalam tempat asing tu. Okay? Dan kita dia ada kesukaran untuk keluar. So ini antara isu geopolitik yang terlibat dalam tempat dia belajar kat bumi oh. dia tu memang ada konflik. Memang dia tengah ada isu lah dengan negara-negara <laughs> negara lain. Okay. Kalau macam isu yang dekat Malaysia, penulis ada cerita ke? Kalau isu Malaysia ada, dia ada kaitan dengan isu Malaysia. Tapi dia bukan spesifik kepada isu kat Malaysia lah. Dia spesifik kepada pelajar. Yang pelajar daripada Malaysia yang belajar di luar negara. Dia tekankan macam ni penting ni perpaduan dan kerjasama antara pelajar-pelajar ni. Apabila orang berada di tempat yang asing. Tempat yang dia orang tak biasa. Macam mana dia orang kena ada bahu untuk dobergandeng. Sebab kata perpatahan. Bersatu kita tegur, bercerai kita roboh. Jadi, diorang kena ada tempat. Sebab kat sini, diorang akan ada di mana semangat kan, setia kawan sekeliling ni menjadi sekeliling akan sekeliling ada faktor sekeliling. diorang punya uh, kelangsungan untuk diorang kat situ. Diorang perlukan. Jadi, secara ringkas ni, ya, dekat bahagian ni dapat juga satu nak sebutkan sesuatu yang penulis dia kan, kan macam mana pentingnya kena ada uh, perjalanan rohani dan intelektual seorang anak muda diuji dan dibentuk oleh realiti hidup. Kita so, boleh nampak tu lah daripada pengalaman pembaca tu dia, dia, cerita macam itu tu bentuk dia, dia nampak kepentingan perpaduan antara pelajar-pelajar semua tu. Apa dia orang berada tempat asing, rasa tahu betapa dia orang perlukan untuk bersama. Dibentuk diri dia orang. Waktu beliau belajar dekat luar negara, lah kan. ada isu yang terjadi atau pengalaman yang sangat besar yang terjadi tak masa kini? Lagi-lagi peperangan semasa belajar. Kita, kita dapat banyak tahu kan. Ada dalam part uh, 14 dalam buku ini iaitu menjadi pelarian perang. Waktu beliau belajar uh, di Mesir, Mesir berperang dengan Israel. Tapi secara rasminya, kalah Mesir dan Syria tidak putus asa. So jadi Israel ni akan serang lagi sampai tunduk seperti Jepun tunduk dekat British lah. Oh. Hmm, yes. Lepas tu ada lagi. Ada lagi satu perang lagi berlaku tu. So apabila dia secara secara lumrah ni sebagai manusia of course lah. Dalam medan perang ni dalam tempat so konflik dia nak keluar. Macam tempat keluar. So penulis dia ada benar dia, dia nak cuba keluar. Beli kapal terbang lah cepat. Tapi sayang sekali dia punya sayap ditutup. Dia orang cuba cari alternatif lain. Okey, dari situ uh, beliau dan pelajar Malaysia yang lain berkonvoi lah jalan kaki dari uh, Pangazi, Libya dan terbang ke Jeddah. Okey, yang tu saya agak tersentuh juga lah sebab semua tahu tentang kejadian Syria berperang dengan Israel. Bagi korang lah, apa pendapat, apa perasaan pelajar-pelajar di Syria? Mesti ada rasa takut kan? Betul, uh, memang betul lah. Memang akan rasa takut lah. Sama ialah bila pemimpin uh, tentera, tentera siap sedia untuk berperang. Tetapi so, orang lain akan rasa takut tengah belajar. Tiba-tiba datang bunyi siren ke roket kan. Datang untuk serang bom letup ke apa kan. Itulah. Uh, uh, apakah pandangan pen pengajaran yang ada dah korang dapat simpulkan dari isu yang isu masa ini? Uh, bagi saya ialah kecekalan dan kesungguhan dalam menuntut ilmu lah dari aspek pentingnya disiplin uh, Disiplin menuntut ilmu di institusi perprestasi uh, seperti Al-Azhar Memerlukan disiplin diri yang tinggi So penguasaan bahasa pun amat penting lah Penguasaan bahasa yang mendalam dan fokus yang tidak berbelah bagi untuk menangkis godaan dan cabaran sosial di Kahirah lah So nilai ilmu, ilmu yang dicari adalah ilmu yang menuntut pengorbanan. Dan nilai ilmu itu sendiri akan bertambah berharga apabila diperoleh melalui kesusahan dan perantauan. Okey, menarik. Terima kasih kepada Amir yang berkongsi pengajaran tadi. Bagaimana pula dengan Muslim? Pengajaran yang dapat simpulkan dalam buku ni, Mas ni? Pengajaran lah. Kalau setiap buku, hampir setiap buku lah. Dia ada, dia punya bahagian dia yang baik dan ada bahagian dia yang kurang, ada kelemahan dia sendiri. So kalau nak cerita pengajaran, of course kita ambil yang baik sekarang ni kan. So sekarang antara yang baik, antara yang baik yang saya rasa boleh untuk masyarakat hari ni, budak-budak remaja hari ni ambil, ambil teladan. Adalah termasuklah satu adalah untuk ada kemandirian diri. Iaitu erti kata lain ada erti berdikari. Dan kedua adalah untuk erti beradaptasi dari segi sosial. So nak, daripada berdikari ni kalau daripada kisah Ngokun sendiri, dia ada menceritakan macam mana kita apabila kita berada kat luar negara lah belajar kat luar negara kena reti untuk jaga uh, ah, kita punya kemahuan untuk tak tak secara terus tak selalu nak bermegah-megahan bermewah-mewahan ke dia tak nak terus boros uh, ah, dia kena tahu dia kena tahu nak guna sumber dia yang terhad guna sumber dia yang terhad dan kena reti berjimat-jimat ada rezeki adaptasi sosial tak pula. Kepada panjanglah. Of course, bila dalam luar negara luar, kita kena reti nak beradaptasi kita punya budaya dah berbeza. Orang dah berbeza, cara orang nak menipu pun boleh jadi berbeza. So kita kena tahu macam mana orang punya budaya, macam mana orang, nak, macam mana orang selalu tipu dalam pasaran ke apa kita kena tahu, kena biasakan supaya dia tak terasing dalam budaya kita. Dan senang untuk uh, masuk dalam orang punya budaya lah, kenal dengan orang yang lebih dalam. Itu dua pengajaran yang saya dapat buat, highlight lah yang berjaya teladan dari buku ni. Okey, faham. Okey, secara keseluruhannya, Uh, buku ni adalah yang manifest uh, manifest bukan manifesto eh ah uh, kita aku orang salah ingat manifesto council apa ni manifestasi ah uh, okey bahawa pembentukan identiti yang kukuh tidak hanya berlaku kat dewan kuliah lah yang tak berlaku kat mana-mana tapi melalui ujian hidup orang rantau ni di mana ilmu dan pengalaman berjalan seiring macam macam mana dia nak jaga hidup dia macam tu lah. Okay, so apakah ilmu baru yang anda dapat jika pembaca di luar sana lah, siapa-siapalah yang akan baca, untuk menarik minat golongan orang muda untuk baca buku ni? Ha, uh, bagi saya lah, perkara pertama yang ingin saya tekankan lah kepada, daripada kisah ni ialah soal ketabahan dalam menuntut ilmu. Hmm. Okay, terutamanya apabila belajar di sebuah institusi yang tersohor seperti kita belajar dekat Mesir kan. Okay, penulis ni dia menggambarkan dengan jujur sebagaimana kehidupan sesuatu yang mudah. Okay, ada cabaran dari segi kewangan, ada suasana baru, tekanan akademik dan kadang-kadang rasa tersaing jauh dari keluarga lah. Okay, namun, apa yang menarik, apa yang menariknya ialah bagaimana beliau sentiasa menekankan betapa pentingnya memberikan tumpuan penuh kepada pelajaran dalam kelas. So dalam keadaan ni apa dalam keadaan apa sekalipun fokus terhadap ilmu itu agak penting lah. Itulah yang menjadi pegangan aa, beliau sepanjang berada di sana lah. So, so dan daripada pengalaman itu beliau merumuskan. Dia merumuskan satu hakikat yang sangat benar aa, bahawa pendidikan yang tinggi ini khususnya dalam bidang agama. Aa, khususnya dalam bidang agama menuntut pengorbanan yang jauh lebih besar. Ia bukan sekadar hadir ke kuliah dan menduduki peperiksaan. Ia tentang disiplin, kesabaran, komitmen dan kesanggupan untuk melalui pelbagai kesusahan demi mencapai kefahaman yang mendalam lah. So pendek kata, untuk berjaya ni dalam ilmu agama perlu ada hati yang kuat, jiwa yang kental dan kesediaan untuk berkorban. Dan itulah mesej utama yang dibawa oleh penulis dalam pengalaman peribadinya lah. Okey, macam mana pula dengan Muslim? Pada saya, apa yang saya bersimpulkan lah, kelebihan ataupun pengajaran kita boleh ambil daripada buku ni adalah untuk ada setiap individu kena ada sikap, kematangan dan penguasaan aa, budaya perantauan. Aa, kenapa saya mention dua ni, saya sebutkan hmm. dua ni sebab bila kita keluar, kita kena memang kena biasakan budaya. Ini dalam dalam kisah ni dia tekan budaya banyak, perantauan tentang budaya semua tu kan. Jadi kita kena kuasai budaya perantauan kita. Lagi-lagi pun -lagi untuk orang yang banyak nak jumpa orang besar di luar negara kan di luar negara-negara sama di Singapura ke ataupun di Indonesia ke dekatan macam ni yang perantau dekat perantauan semua ni kita kena kena kuasai supaya kita tahu Sebelum apa, mana mana kita kita mereka. Mereka. macam mana kita nak menghadapi mereka ataupun macam mana kita nak hidup apabila kita lalui terpaksa lalui tempat-tempat macam tempat, tu tempat. tempat. Okey, okay. untuk ni pengajaran akhir bagi saya lah sendiri pun baca iaitu solidarity dan semangat ber, uh, berjemaah ialah jaringan persatuan kesetiaan kawan antara pelajar senegara terlebih lagi sistem sokongan. Persatuan pelajar memainkan peranan kritikal sebagai sistem sokongan moral dan fizikal terutamanya ketika menghadap krisis yang contohlah seperti ketidakstabilan politik. Yang kedua perpaduan Pengalaman hidup susah bersama sama yang aa, yang membentuk ikatan yang kukuh, mengajar erti berpaduan dan bagaimana berat sama dipikul, ringan sama, sama dijinjing. Kita sudah berada di penghujung waktu dan terima kasih kepada tetamu kita, tuan pengundangan kita yang istimewa yang ada sebab dah kongsi pengalaman dan cukup kongsi tentang buku yang menarik ni. Semoga memberi manfaat kepada semua penonton. Jadi, aa, perbincangan episod ini dapat memberi inspirasi kepada murid-murid atau pelajar untuk tidak berputus asa dalam menimba ilmu dan ilmu sangatlah luas. Jangan lupa untuk mengikuti kami ujana buku semestinya kami akan membawa tajuk yang akan akan menarik selepas ini. Saya sekian dari sini yang buruk datang dari saya yang baik biarlah dari Allah Subhanahu Wa Taala dan terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum.